Penawar batuk berkahak guna 2 bahan saja. Patutlah Mat Saleh suka kukus atau rebus buah pel. Banyak manfaat rupanya petua ini boleh diamalkan oleh kanak-kanak hingga orang tua. Bahan-bahan: 1 biji buah pel, 2 helai kamcau. Anda mesti penasaran dan tertanya-tanya, kamcau tu apa? Yang ini rupanya. Cara-caranya pula sila ikut step by step. Potong bahagian atas buah pel. Kemudian korek tengah-tengah buah pel tu, buat seperti lubang. Anda boleh rujuk gambar. Lalu letak 2 helai kamcau ke dalam lubang buah pel tadi. Tutup di atas buah pel dan kukus selama sejam dengan api kecil. Selepas sejam dikukus, minum air perkukusan tu semasa masih hangat. Buah pel tu jangan buang, boleh makan macam biasa. Rasa dia sedap dan manis. Jika anda mempunyai anak kecil, kalau mereka batuk bolehlah request buat untuk mereka. InsyaAllah, batuk dan kahak cepat hilang dan tak melarat. Petua ini sangatlah ringkas namun banyak manfaatnya. Selamat mencuba.